Assalamualaikum dan salam sejahtera Pada kali ini kita akan membincangkan tentang soalan celik minda Bagi tajuk ukuran dan sukatan muka surat 163 Untuk soalan A, satu botol air seperti ukuran yang ditunjukkan, yang inilah eh Diisi penuh Okay, dia penuh eh dia penuh dengan 1200 ml air minuman maksudnya botol ni kalau penuh dia mengandungi 1200 ml air minuman tinggi aras air di dalam botol itu berkurang kepada 8 cm setelah diminum maknanya apabila dia diminum dia kurang Okey dikurang kepada 8 cm setelah diminum. Berapakah isi padu air yang telah diminum? Soalan meminta kita mencari berapakah isi padu air yang telah diminum. Okey kalau kita lukis gambar dia. Ni botol air. Tinggi dia 20 cm eh. Tinggi 20 cm. Kalau penuh okey penuh sama dengan 1200 ml. Kemudian soalan cakap air itu berkurang kepada eh, bukan berkurang sebanyak dia berkurang kepada ada orang minum kemudian air itu drop ataupun jatuh sehingga mencapai tahap 8 cm dia kata okay, ini, ini ialah kandungan air yang sekarang lah yang selepas dia minum tinggal 8 cm saja tinggi dia Kemudian dia suruh cari Berapakah isi padu air yang telah diminum Dia minta kita cari yang ni Yang dah diminum ni Berapa isi padu air Dia tak nyatakan unit kat sini Jadi bila dia tak nyatakan unit Jadi kita guna mililiter jugalah Lain lah kalau dia kata Dalam liter lah Kena jawab dalam liter lah Tapi bila dia tak nyatakan apa-apa unit Kita terguna pakai Unit yang memang dah dinyatakan sebelumnya jadi apa yang kita kena buat ialah kita kena mencari berapa isi padu air untuk 1 cm. Kalau 1 cm berapa? Jadi kita cari isi padu air untuk 1 cm. Cara untuk mencari isi padu air untuk 1 cm ialah kita bahagikan di antara isi padu air semasa penuh 1200 ml bahagi dengan ketinggian air semasa dia penuh. Okay, jadi bahagi dengan 20 cm. Maka jawapan dia nanti kita akan dapat kandungan air untuk 1 cm. Jadi kita buatlah operasi bahagi ni. ok, jadi saya buat di sini ya, dia punya operasi bahagi. Jadi kita selesaikan 1200 ml bahagi dengan 20. Kita menggunakan bentuk lazim lah. Okey, di sini. Okey, untuk memudahkan urusan kita, kalau tak nak guna sefer 20, kita nampak di sini 1,200 ada sifar di belakang dan 20 pun ada sifar di belakang. Kita mansuhkan dulu sifar ni. Jadi, memudahkan kerja kita, kita hanya perlu gunakan sefer 2 untuk bahagi 120. Jadi, 1 bahagi 2 ialah sifar. 12 bahagi 2 dalam Sefer 2 ada angka 12 Dan dia punya kawan sebelah dia ialah, 6 Maksudnya 6 darab 2 ialah 12 Tolak 12 tolak 12 sifar Dan turunkan sifar Sifar bahagi 2 ialah sifar Dan kita tolak dengan sifar di bawah Maka kita dapat jawapan di sini ialah 60 ml apa maksud 60 ml? Maksudnya isi padu air untuk 1 cm ialah 60 ml. Seterusnya kita cari isi padu air yang telah diminum seperti yang soalan minta. Jadi isi padu air yang telah diminum mula-mula penuh 20 cm. Tolak dengan yang tinggal tadi berapa? 8 cm ni yang masih ada Jadi kita nak cari yang bahagian yang telah diminum Maka 20 tolak 8 20 cm tolak 8 cm Sama dengan 12 cm aras yang telah diminum Kemudian kita darabkan dengan isi padu untuk 1 cm ialah 60 ml Maka oleh sebab itu Uh, kita darab eh 12 darab dengan 60 ml jadi kita kira di sinilah okey kita buat 12 darab 60 okey untuk darab 60 mudah je kita turunkan sifar di sini Kemudian kita terus darab 2 darab 6 sama dengan 12 Timpang 1 di atas 1 darab 6 sama dengan 6 tambah 1 ialah 7 Maka kita dapat jawapan 720 ml Maka 12 darab 60 sama dengan 720 ml Jadi ini jawapan akhir dia Air yang telah diminum ialah 720 ml Soalan B kami sekeluarga melawat ke Taman Negara Pahang. Jarak dari rumah ke Taman Negara Pahang ialah 270. Jadi fahami jarak dari rumah ke Taman Negara ialah 270 km. Kereta ayah menggunakan 9.4 liter petrol bagi setiap jarak perjalanan 100 km. Okey 100 km ayah kereta ayah gunakan 9.4 liter. Jadi soalan meminta kita mencari hitung isi padu petrol untuk perjalanan pergi dan balik. Okey yang pertama sekali kita kena hitung jarak pergi dan balik. Baik, jarak untuk sehala Sehala ni dari rumah ke taman negara Ialah 270 itu pergi apabila dia balik maknanya jarak ini akan berganda eh akan darab 2 lah maksudnya 270 pergi dan 270 km untuk balik jadi jarak dia ialah 2 darab 270 km jadi kita kira secara bentuk lazim 270 darab 2 Okey, sifar darab 2, sifar 7 darab 2, 14. 2 darab 2, 4 tambah 1, 5. Maka jarak yang digunakan ataupun dilalui ialah 540 km. kita buat kurungan pergi balik. Okey, sekarang kita lihat lagi maklumat yang diberikan. Kereta ayah menggunakan 9.4 liter bagi

Kita hanya perlu mengalihkan titik perpuluhan ke sebelah kiri. Banyak mana kita nak alihkan bergantung kepada bilangan sifar yang ada. Pada 100 ada 2 sifar, maka kita alihkan 2 tempat ke kiri, 1 2. Dan kita letakkan titik yang baru di sini. Kemudian kita masukkan sifar di ruangan yang tiada nombor. Maka kita akan dapat sama dengan sifar perpuluhan sifar 94 untuk 1 km. Ni liter. Eh? Okay. Sifar perpuluhan sifar 94 liter untuk 1 km. Jadi kita nak dapatkan untuk 540 km. Okey, seterusnya kita lihat 540 km ini ialah 100 yang berulang sebanyak 5 kali dan ada 40 tambahan dia. Jadi yang kita dah tahu ialah 100 km menggunakan 9.4. Okey, ni 100 km semua menggunakan 9.4 liter, maknanya dia darab 5 eh kerana telah berulang sebanyak 5 kali. Jadi kita cari dulu yang ini dengan cara mendarab eh. Di sini dah kita buat 9.4 darab 5. 4 darab 5 20. 9 darab 5, 45 campur 2, 47 perpuluhan sifar liter minyak yang telah digunakan untuk jarak 500 km. Okey, jarak 500 km. Sekarang kita cari yang 40 km yang belum cari dengan cara darab sifar perpuluhan sifar 94 dengan 40. Jadi kita darab sifar perpuluhan sifar 94 liter darab dengan 4 ok, untuk darab sifar kita terus turunkan sifar dan kita selesaikan yang lain 4 darab 4, 16 9 darab 4, 36 campur 1, 37 sifar darab 4, sifar tambah 3 3 dan sifar darab 4 ialah sifar titik perpuluhan kita ikut yang di atas ada 3, maka yang di bawah pun ada 3 tempat perpuluhan maksudnya di sini penggunaan minyak untuk 40 km ialah 3.76 sifar liter kemudian kita tambah 47 tambah dengan 3.76 sifar okay, jadi kita buat di sini Empat puluh tujuh tambah tiga tujuh enam sifar. Jadi, untuk yang ruangan yang tiada nombor, kita letak sifar dan kita tambahkan dia. Semua unit menggunakan liter. Okey, sifar tambah sifar. Sifar tambah enam ialah enam Sifar tambah tujuh ialah tujuh Tujuh tambah tiga ialah sepuluh Empat tambah satu ialah lima Kemudian kita tulis jawapannya Penggunaan minyak ialah Lima puluh perpuluhan tujuh enam sifar liter Untuk soalan C Puan Selvi hendak membuat agar-agar yang sedap Berpandukan suatu resepi, 2 liter air perlu dilarutkan dengan 250 gram gula dan 20 gram serbuk agar-agar. Berapakah jisim serbuk agar-agar yang diperlukan jika Puan Selvi menggunakan 5 liter air? Jadi, untuk buat agar-agar yang sedap, menurut satu resepi, 2 liter air hendaklah dilarutkan dengan... 250 gram gula dan 20 gram serbuk agar-agar Jadi soalan meminta kita mencari jisim serbuk agar-agar eh? Jisim serbuk agar-agar untuk 5 liter air Jadi kita tulis Dia minta kita cari jisim serbuk agar-agar Untuk 5 liter air Jadi kita lihat yang maklumat yang diberi jika 2 liter air serbuk agar-agar ialah 20 gram agar-agar ok, 2 liter air ialah 20 gram agar-agar kalau 5 liter jadi kita gandakan sekali lagi jika 4 liter berapa yang diperlukan maka 2 untuk nak jadi 4 kena darab 2 maka 20 pun akan darab 2 20 darab 2 ialah 40 gram untuk 4 liter air. Jadi, memerlukan 40 gram agar-agar. Untuk nak jadikan 5, sekarang dah ada 4, kita kekurangan lagi 1 liter. 1 liter, kalau 2 liter ialah 20 gram. Kalau dia kurang 1 liter, maka 20 gram ni pun akan kurang juga mengikut kepada liter yang berkurang. Jadi 2 liter 20, kalau 1 liter dia akan berkurang separuh. Okey, 20 gram akan jadi 10 gram agar agar. Jadi kita tambahkan untuk mendapatkan genap 5 liter. Jadi 4 liter ialah 40 gram tambah dengan 10 gram. Maka kita jawab 40 gram Tambah 10 gram Sama dengan 50 gram agar Agar Untuk 5 liter air Diharapkan penerangan ini dapat membantu kamu Untuk menjawab soalan A, B dan C Sekiranya ada apa-apa persoalan Boleh lah kemukakan di ruangan komen dan sekiranya bermanfaat sila like share dan subscribe channel cikgu sekian terima kasih jumpa lagi bye bye